Baik, salam hormat dan salam sejahtera bersua kembali dan ini semasa 11 pagi. Program prakelayakan pre-Q subkontraktor bagi projek laluan rel Pantai Timur ECRL yang merangkumi jajaran sepanjang 640 km akan diadakan hujung bulan ini. Malaysia Rail Link Sdn Bhd MRL dalam satu kenyataan berkata penyertaan dalam kalangan syarikat kejuruteraan, infrastruktur dan pembinaan dari seluruh negara dijangka memberangsangkan. Menurutnya, notis pemberitahuan pre-Q akan dikeluarkan kontraktor kejuruteraan, perolehan, pembinaan dan pentauliahan EPCC ECRL China Communication Construction Company Limited CCCC di beberapa akhbar tempatan 13 dan 14 Mei ini. Pre-Q itu bertujuan untuk memberi peluang kepada kontraktor-kontraktor tempatan yang layak mengambil bahagian dalam 40% kerja-kerja sivil projek ECRL. Ia terbuka kepada semua kontraktor tempatan yang berpengalaman dan memegang grade CIDB G3 hingga G7 dengan penilaian kapasiti dan keupayaan kontraktor sekurang-kurangnya 2 bintang. Menurut kenyataan itu lagi, ia adalah peluang terbaik untuk kontraktor-kontraktor di Malaysia kerana peratusan bagi kerja-kerja sivil untuk projek ini meningkat kepada 40% berbanding 30% sebelum ini. Peningkatan peratusan penyertaan kontraktor tempatan untuk projek ECRL juga akan memberi impak positif kepada sektor pembinaan tempatan dan juga sektor bahan pembinaan negara.